Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Info penting hari ini daripada Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP menerusi laman FB rasmi Kumpulan Wang Simpanan Pekerja. Kenyataan terkini berkenaan dengan bayaran air citra bagi bulan Oktober akan dibuat bermula 1 Oktober 2021. KWSP Air Citra, KWSP Ahli, KWSP Info. Air Citra Online, pengumuman penting. Pengumuman penting hari ini berkenaan dengan pembayaran air citra bagi bulan Oktober akan dibuat bermula 1 Oktober 2021. Di mana pengkreditan amount ke akaun bank Ahli adalah dalam tempoh 1 hingga 3 hari bekerja bergantung kepada prosedur bank Anda masing-masing. Semak status bayaran terkini melalui aplikasi iAccount Ahli ataupun direct hubungi hotline Air Citra 0389224848. Hubungi hotline Air Citra untuk sebarang pertanyaan lanjut. Bayaran Air Citra bagi bulan Oktober akan dibuat bermula 1 Oktober 2021 di mana pengeluaran Air Citra maksimum RM5.000 dan RM1.000 pembayaran selama setiap bulan. Sekian info penting daripada KWSP berkenaan dengan pembayaran Air Citra untuk bulan Oktober. Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, info penting daripada Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP menerusi laman FB rasmi KWSP. Bayaran Air Sinar bagi bulan Oktober akan dibuat bermula 27 September 2021. Pengumuman penting, bayaran Air Sinar bagi bulan Oktober akan dibuat bermula 27 September 2021. Pengkreditan amount ke dalam akaun Ahli. Pengkreditan amount ke akaun bank Ahli adalah dalam tempoh 1 hingga 3 hari bekerja dan bergantung kepada prosedur bank. Dapatkan status bayaran terkini melalui iAccount Ahli ataupun hubungi terus ke 0389224848 untuk pertanyaan berkaitan Air Sinar. Bayaran Air Sinar bagi bulan Oktober akan dibuat bermula 27 September 2021. Di mana pengkreditan amount ke dalam akaun bank Ahli adalah dalam tempoh 1 hingga 3 hari bekerja bergantung kepada prosedur bank Anda.